Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, okay. aku nak hari ni ni aku nak bawa isu pasal dua dah dua orang ahli parlimen pas digugurkan sebagai ahli parlimen. Kan pilihan raya yang dibuat sewaktu pilihan raya umum yang ke-15 digugurkan akibat ada elemen rasuah dan dan memang berlaku rasuah, memang video pun viral sana sini sebab itulah bukti yang kukuh dibawa ke mahkamah dan setelah dibicarakan sah memang rasuah bersalah dan kemenangan tersebut ditarik balik dan dia dah tak jadi ahli parlimen dan dia kena bayar puluhan ribu dekat orang yang bawa orang yang bawa kes tu ke mahkamah Ah, jadi daripada mana? Daripada Parti PAS. Kan? Daripada siapa lagi? Parti PAS kan? kan? Dulu dia jijik cerca UMNO teruk sangat. Rasuah, rasuah, rasuah. Dan dia kata dialah yang terpaling Islam. Dialah yang memperjuangkan, menghapuskan rasuah. Lalas budaya tu, budaya yang dibawa oleh oleh UMNO dulu. Sekarang budaya tu dah ada dekat Parti PAS. Dan bukan berlaku dekat <coughs> dekat Kemaman dan juga Kuala Terangganu. Dekat marang pun berlaku tapi disebabkan marang ni ada berlaku sikit dia punya bukti dia apa semua kurang sikit jadi marang kalau tak silap aku di dalam proses rayuan so sekarang ni aku akan bawa Iswardi Moni akan dia akan dia akan bentangkan kepada kita untuk kes calon pas yang digugurkan jadi itulah kan kita ni rasuah-rasuah juga tapi kena pandai lah kan jangan duk orang kata jangan duk mengata tu dekat orang lebih sangat kan bila hang mengata ke orang kena kat atas batang hidung hang malu ke orang so jom sama-sama tak mau cakap banyak tak mau tak mau fikir banyak jom sama-sama kita dengar Iswadi Moni memperjelaskan kes rasuah yang pas lakukan di Terangganu. Terangganu cuba bayangkan kosong kerusi kerusi-kerusi untuk pembang uh, untuk apa nama pakatan harapan dan juga barisan nasional kosong. Cuba berfikir. Terengganu tak tahulah dia labuh berapa puluh berapa puluh trilion pun kita tak tahu. Okey? Jom sama-sama kita dengar Iswadi Money. <San -twin> Baik. PN hilang kemaman. Mahkamah benarkan petisyen pilihan raya barisan nasional. Baik. Perdana ke Mahkamah pilihan raya hari ini membatalkan kemenangan ahli parlimen Kemaman Cik Alias Hamidi yang mewakili PAS pada pilihan raya umum, umum 15-19 November tahun lalu. Hakim Mahkamah Tinggi Aslam Charles Fernandez membuat keputusan itu setelah membenarkan petisyen pilihan raya yang dikemukakan pengundi bagi parlimen Kemaman. Menurut peguam Amin yang mewakili Wan Muhammad Isham berlaku, er, selaku selaku pempetisyen, hakim membuat keputusan setelah mendapati pempetisyen berjaya membuktikan elemen rasuah yang bertujuan mempengaruhi pengundi dalam keputusan pilihan raya bagi kerusi parlimen berkenaan. Dalam satu kenyataan media hari ini, Amin berkata mahkamah memutuskan pemilihan Cik Alias selaku ahli parlimen kemaman adalah terbatal dan tidak sah. Beliau berkata Charles Fernandez menerima dakwaan Buan Muhammad Isham dan petisyen itu bahawa terdapat sogokan di beberapa majlis rasmi Kerajaan Terengganu melalui dana bantuan I Belia dan I Siswa yang diagihkan kepada pengundi ketika tempoh berkempen. Mahkamah mengarahkan kos RM30,000 dibayar uh, Cik Alias kepada anak guamnya. Perkara itu disahkan Peguam Yusfa Rizal Yusof, Peguam PAS kedihubungi hari ini. Wan Muhammad Isyam memfailkan petisyen mencabar keputusan pilihan raya bagi Parlimen Kemaman yang menengi Cik Alias dengan 65,714 hundi mengalahkan calon BN Datuk Seri Ahmad Said, Hasuni Sudin dan juga Rosli Abdul Ghani, pejuang. Petisyen pilihan raya yang difailkan Wan Muhammad Isyam dibatalkan oleh Mahkamah Pilihan Raya Kuala Terengganu setelah Mahkamah menerima bantuan awal yang dikemudikan oleh responden. Bagaimanapun, Mahkamah Persekutuan meminta ia dikembalikan ke Mahkamah Tinggi untuk perbicaraan penuh setelah membenarkan rayuan Wan Muhammad Isyam. Um, so kalau kita tengok dekat sini dia majoriti menang dengan 27,179 undi mahkamah mengarahkan kos 30,000 dibayar oleh responden kepada competition pada 2 Mei lalu mahkamah persekutuan membenarkan uh, rayuan untuk mengembalikan perkara tersebut tuan-tuan ni kita nak cerita tuan-tuan nah, eh? satu perkara yang dok cerita pasal agama ni kan yang dok cerita pasal Islam pasal agama pasal Islam yang dok dituduh kafe tu DAP tuan-tuan yang dok cerita dia lah paling suci paling Islam dia lah paling hebat tentang perjuangan Islam tuan-tuan lah pas. tapi DAP tak pernah lagi ya eh, disabitkan kesalahan rasuah tuan-tuan tetapi PAS dua kali sabit kesalahan rasuah dua kali sabit kesalahan rasuah sekali sewaktu Kuala Terengganu yang ni kali kedua dekat Kemaman tak dia macam ni, dia betul. Dia rasuah kenapa tak bawa ke SPRM? Tak, yang ni melibatkan pilihan raya. Ya, ini melibatkan pilihan raya. Kita faham, ini bukan rasuah dalam erti kata SPRM tu. Ini konteks pilihan raya. Tetapi still, itu adalah rasuah. Kita belum cerita yang angkat sumpah lagi tuan-tuan. Kita belum cerita yang angkat sumpah. Tuan-tuan tahu yang I uh, I I apa tadi? Bukan I siswa. Dia sebut I uh, apa yang dia kata kalau siapa balik dia akan dapat duit 300 tu. Kemudian orang kata, oh kita tak boleh nak bagi duit dulu sebab sekarang ini uh, kita tak cukup duit. Kita tunggu federal bagi duit, dia kata. Tak, ni... Macam ah, mana? Kan saya kata hadis yang Rasulullah sebut pada awal-awal tadi kan? Tidak aku dikirimkan kepada manusia melainkan untuk membetulkan akhlak. Dan nah, bila kita bercerita soal akhlak ni, bukan akhlak atau mestinya kita jalan depan orang tunduk, kita cakap sebut, apa lembut, tutur bahasa. Bukan tak semestinya itu. Itu salah satu. Tapi tidak semestinya. Akhlak juga adalah apabila dia berkata, dia akan kata, dia akan buat apa yang dia kata. Dia orang yang berakhlak ni tuan-tuan, orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa adalah orang yang berakhlak. Apa maksud takwa? Takwa ni orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dia menetapkan satu hukum, dia bercakap tentang satu hukum, dia takut dengan hukum tersebut kena pada diri dia. Tapi ini tak tuan-tuan, seolah-olah macam ada dualiti. Bila dia bercakap hukum kepada orang ramai, seolah-olah hukum itu apply pada orang lain tapi hukum tak apply pada diri dia. Seolah-olah hukum ni pada orang lain tuan-tuan. Tak apply pada diri dia. Eh, tak apply pada diri dia. Bila uh, apa orang kata Sanusi berucap maki Anwar Ibrahim di dalam ucapan di Pelangai. Bertakbir Allahu Akbar. Tetapi bila PMX berkutubah di New York dan mengislamkan orang Islam orang bukan Islam di New York, dia orang maki PMX. Tuan-tuan saya nak cerita. Dajjal ni pengikut dajjal ni kalau dia datang kepada manusia dia bukan datang dalam bentuk muka dia jah, jah, apa orang kata muka dia jahat hodoh dia suruh manusia sesat bukan dia datang dalam bentuk dalam dalam benda yang manusia suka familiar kemudian dia pesongkan manusia seolah-olah dia kata itulah dia ajaran Islam yang sebenar jadi dia follow orang tu tapi dia tak tahu sebenarnya mereka telah terpesong dengan ajaran itu sebab itu tuan bukan saya nak kata dia orang ni dajjal tapi tuan fikirlah sendiri bila mana dia maki, dia hamun, dia fitnah. Allahu Akbar. Dia takbir. Kita adalah Allahu Akbar. Dia adalah fitnah. Allahu Akbar. Tapi bila kita cerita pun PMX kita cerita tentang Islam, PMX kita cerita tentang apa orang kata nak mengislamkan men men orang lain. Oh, ini adalah uh, tak guna. Ini dia seolah nak mohong rakyat. Ini nak mohong rakyat lah ni. Eh, Dajjal, salah satu benda yang dia ucapkan, dia berucap dalam nada agama Islam supaya orang, orang terpesona, terpana tetapi dalam cakap dia itu penuh dengan penipuan-penipuan yang memesongkan manusia. Itu dajal tuan-tuan. Itu dajal kubra, dajal yang besar, the ultimate dajal tapi dia ada pengikut-pengikut dia. Dia ada pengikut-pengikut dia yang bercakap. Dalam fikiran dia ini betul. Tak salah kita nak guna fitnah, tak salah kita gunakan maki hamun, tak salah kita gunakan tuduhan qazaf. Tuduh orang ni liwat, tuduh orang ni zina, tuduh tuduh tuduh. tuduh. Tak salah. Kerana apa kita nak membawa agenda Islam yang penting Islam tertegak itulah dajal, itulah pemikiran dajal sebenarnya. Dajal tak suruh kita tak semayang, tapi dajal akan suruh kita berlebih-lebihan dalam semayang. Dajal tak suruh kita tegakkan Islam, tetapi dajal akan suruh kita berlebih-lebihan dalam menegakkan Islam. Sebab itu bila kita pelik, kenapa orang akan boleh ikut dajalnya? Eh? Padahal dajal ni bawa kesesatan. Sebab dajal menyelimutkan kesesatan itu dengan selimut ke selimut agama salah satunya Diselimutkan dengan selimut agama tetapi inti di dalam selimut agama itu adalah sebenarnya kebatilan itulah permainan dajal tak percaya tonton baca komen ni tonton baca komen cukup <tong> komen yang menghetam komen yang menghina komen yang mencaci cerca itulah dia permainan dajal tonton dan pengikut-pengikut ini dia tak sedar tonton ingat pengikut dajal ni sedar ke ikut dajal tonton ingat pengikut-pengikut yang mengikut Dajjal, dia orang sedar kan dia ikut Dajjal? Tak. Dia orang tak sedar. Dia orang ingat dia berada pada jalan kebenaran. Tetapi mereka berada dalam jalan kesesatan. Hashtag VPN Dajjal. Boleh tak tuan-tuan? Tulis. Hashtag VPN Dajjal. Boleh tak? VPN Dajjal. Ha, kita ada terma barulah. VPN Dajjal. Hashtag VPN Dajjal. Sebab itu, tuan-tuan, kita nak kena faham satu perkara. Kita kena kembali, ini zaman maulidur Rasul. Eh? Maulidul Rasul Maulid, kita mengenang kembali bagaimana rahir lahir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membawa ajaran baginda. Alah Iswardi, kau pun kau pun tak tahu tentang ajaran. Tak, saya baca buku buku Sirah Rasulullah, kita baca. Kita kaji daripada zaman saya umur 20 tahun dahulu. Kita kaji. Kita lihat. Tak ada pun ajaran Islam sebegini tuan-tuan. Bila kita lihat wasatiyah, pertengahannya ajaran Rasulullah SAW. Bagaimana baginda, baginda cuba menghapuskan rasisme, Semangat uh, kabilah dan semangat perkauman yang kuat. Dia nak, baginda nak hapuskan. Baginda tak nak, dia kata tidak mulia seorang berkulit hitam. Tidak mulia seorang yang berkulit, uh, tidak sorry. Tidak hina seorang yang berkulit hitam itu lebih daripada orang yang berkulit cerah, dia kata. Bikuan macam itulah. Kan, aku makal. Lebih kurang macam tak hina, tak ada perbezaan, tak ada hina. Hina atau mulianya kita di sisi Allah Subhanahu Taala daripada segi amalan kita, ahsanu amala kita, daripada perbuatan kita, amalan kita yang baik. Tidak hanya kerana kulit ini menentukan dia lebih mulia daripada orang lain tak ada. Hanya kerana dia berkulit cerah, dia lebih mulia daripada orang berkulit hitam. Tidak. Itu ajaran Rasulullah SAW. Tetapi, bila seseorang bukan Islam, datang membacakan ayat Al-Quran, kita hina dia. Kita maki dia. Oh tak boleh, tak boleh. Habis tuan-tuan, Al-Quran ni diturunkan kepada siapa? Al-Quran ni diturunkan kepada siapa? Bukan kepada orang PAS. Al-Quran ni diturunkan, Ya Ayuhannas, wahai manusia. Kepada seluruh manusia. Tak kisah dia, Islam tak bagi Islam. Kita hina orang bukan Islam baca Al-Quran. Orang Islam ramai yang tak kerti baca Al-Quran pun. Kita hina orang Islam, bukan Islam baca Quran. Tetapi orang bukan Islam, orang Islam lebih ramai yang tak reti baca Quran pun. Dan kalau kita nak dakwahkan orang, kita nak kena bagi Al-Quran. Kita halang. Itu saya kata tadi Dajjal, VPN Dajjal tuan-tuan. Siapa yang nak halang orang baca Al-Quran? Dajjal yang halang. Dajjal ni je yang halang orang, manusia baca Al-Quran. Orang Islam tak akan halang orang, manusia baca Al-Quran. Tak kisah dia Islam, bukan Islam. Selagi mana dia tidak menghina Al-Quran itu okey. Siapa nak baca Al-Quran tuan-tuan dan perempuan? Saya nak bagi tahu. Ada kawan saya bukan Islam kata, Is, betul ke tak boleh orang Islam baca Al-Quran? Siapa kata? Al-Quran itu diturunkan untuk manusia. Tuan-tuan nak baca, bacalah. Belilah. Boleh download online lagi. Boleh beli kitab Al-Quran. Tak ada masalah. Tak ada halangan. Yang menghalang orang bukan Islam untuk membaca Al-Quran itu adalah Siapa tuan-tuan? Dajjal. Kalau dalam Kristen dipanggil Antichrist. Antichrist itu dalam bahasa Islam Dalam Islamnya uh, Konsep itu adalah Dajjal Kalau dalam Kristen atau dalam Yahudi Dia panggil Antichrist The Beast Aha, Itulah Dajjal Dajjal tuan-tuan Dia akan halang halang manusia Daripada membaca Al-Quran Menghayati Al-Quran Tak tuan-tuan nak baca Al-Quran Baca Tak dah semestinya kita nak Nak masuk Islam baru nak baca Al-Quran Tak Baca je Orang bukan Islam boleh Nak miliki Al-Quran silakan Beli yang menghalang orang yang membaca Al-Quran ni siapa tuan-tuan? Dajjal pengikut-pengikutnya akan halang tu je VPN Dajjal ha, tila kan tu lah tuan-tuan tak membetulkan akhlak ini ke akhlak orang yang dibawa oleh orang PAS ini ke akhlak yang dibawa oleh orang PAS tuan-tuan yang diajar oleh Islam adakah ini as akhlak yang diajar Islam yang dibawa ke oleh orang Islam inikah dia kan, perjuangan yang dibawa oleh orang Islam saya nak bawa satu lagi. Cerita juga. Fitnah juga. Okay. MACD lapor, lapor, polis dakwa pelanggan agresif berkeras bayar sos cili. Ha, uh, Okay. McDonald Malaysia membuat laporan polis berikutan pertikaian seorang pelanggan mengenai sos cili yang dibekalkan bersama hidangannya. Ia mendakwa pelanggan berkenaan menjadi sangat marah dan agresif secara lisan terhadap kaki tangannya yang sengaja tidak yang secara tidak sengaja memberikan paket sos cili yang tidak mencukupi. Ia juga menyuarakan kecewaan terhadap pelanggan itu kerana didakwa menyiarkan berita tidak tepat mengenai kejadian 22 September yang berlaku di cawangan Pandu Lalu Taman Buaya di Melaka. McDonald's Malaysia kecewa dengan tindakan pelanggan itu bukan sahaja mempamerkan agresif, keagresifan terhadap kaki tangan tetapi menyiarkan maklumat tidak tepat. Kami telah melapor kejadian itu kepada polis untuk memastikan keselamatan kaki tangan demi memandangkan tingkah laku agresif pelanggan berkenaan. Syarikat itu mengulas kiriman Facebook yang diterbitkan 23 September di mana seorang netizen menyiarkan gambar menunjukkan 10 paket sos cili dan resit RM10.60 untuk pembelian itu. Hidup makin keras, nak minta sos cili di McD pun kena cas dah dan 10 paket cili RM10.60. Tahniah McDonald, Ikeroh kerana mengambil langkah proaktif selaras kenaikan harga beras dunia, tulis netizen. McDonald berkata ia telah melancarkan sesatan dalaman dan termasuk semakan rakaman CCTV. Menurut syarikat itu, pelanggan itu pada mulanya dibekalkan dengan jumlah sosial sili yang tidak mencukupi dan kaki tangannya segera menyediakan paket tambahan apabila minta oleh pelanggan. Bagaimanapun, pada ketika itu pelanggan itu menjadi sangat marah dan agresif secara lisan terhadap kaki tangan kami. Pelanggan itu berkeras untuk membayar tambahan 10 paket dan menggesa kaki tangan mengeluarkan resit untuk pembelian itu. Walaupun kaki tangan kami cuma menjelaskan ia adalah percuma, pelanggan itu dengan marah berkeras untuk dikenakan bayaran untuk 10 paket itu. Ia memberi jaminan ia akan menawarkan sos cili kepada semua pelanggannya tanpa kos tambahan. Now, kenapa saya tiba-tiba nak cerita hal ini? Orang yang marah tu tuan-tuan adalah bekas calon bersatu. Bekas calon bersatu. Tuan-tuan boleh google jumpalah ha, siapa orang tu. Dia bekas calon bersatu. Dia nak viral kan. Kononnya tengok harga barang dah mahal. Saya harga ni terpaksa bayar RM10.60 untuk 10 paket sos cili dia kata. Tengok saya terpaksa bayar ni. Nampak? Ha? Harga beras dunia dah mahal. Kerajaan ini teruk. Lebih kurang macam itulah lah dia nak kata. Secara impliedly. PMX ni teruk. Seolah-olah macam tu lah. Kan? Seolah-olah macam tu lah. Now, isu dia tuan-tuan. Bila McDonald kata, dia kata tak pernah pun dia orang minta bayaran. Tetapi orang tu datang, dia marah-marah-marah, tak tahu lah dia maki ke tidak, dia marah dengan agresifnya. Perkataan dia guna dengan agresifnya. Dia terus kata, aku nak bayar. Dia minta risit. Sebenarnya, bukan tujuan nak bayar tu. Bukan bayaran itu. Tetapi, dia nak viralkan diri dia. Kononnya, posting itu dia nak viralkan. Dia nak kata bahawa kerajaan ini teruk, tuan-tuan. Dia nak kata kerajaan ini masalah, bermasalah. Dia nak cerita macam tu. Dia nak kata barang telah mahal. Dia nak cerita macam tu. Dia nak dia nak kisahkan sedemikian. Ha, itu dia punya naratif yang dia nak buat. Tetapi dia salah salah kona. Kenapa saya kata salah kona? Yang dia nak maki bukan kerajaan. Yang kena akhirnya tahu siapa tuan-tuan? McDonald. Dia konon-kononnya nak kenakan kerajaan. Tapi yang kena McDonald. McDonald yang tiba-tiba kena. Sebab nama McDonald terpalit. Dan McDonald ni adalah international company syarikat international bukan calang-calang bukan kaleng-kaleng bukan boleh main sebarang-barang dia ada brand dia nak kena jaga tiba-tiba benda free kau kena bayar kau kau kata kena bayar kau kata kau claim bukan setakat dia buat laporan polis uh, apa orang kata kerana mengugut kira mengugut lah kan dia kira mengugut lah benda tu boleh dikira sebagai mengugut tetapi dalam masa yang sama benda itu juga telah damage image McDonald dan McDonald boleh saman dia McDonald boleh saman Walaupun dia dah padam posting itu Tapi posting itu dah go viral McDonald boleh saman beliau <laughs> Ini bekas calon bersatu tuan-tuan Itu -tuan. saya kata tadi Yang berkawan dengan PAS sekarang ni Akhlak kat mana? Akhlak kat mana? Di mana akhlak yang telah dikatakan Akhlak yang telah dibincangkan Maududin Rasul Kita cerita Maududin Rasul Dalam konteks Maududin Rasul ni tuan-tuan Berceramah dekat pelangai Berceramah dekat sana sini Ini tak lama lagi kemaman Berceramah ni tapi ceramah penuh dengan maki hamun, penuh dengan nista, penuh dengan cacian, penuh dengan fitnah. Di mana akhlak Islam di situ? Di label Islam tu sendiri tuan-tuan. Label Islam tu sendiri bagi saya label itu tidak akan menjadikan suatu parti itu suci. Tidak baca buku Al-Maududi kan asas-asas Islam nama kita pakaian kita tidak menjadikan kita seorang Islam yang menjadikan kita seorang Islam iman kita perbuatan kita akhlak kita perlakuan kita percakapan kita itu yang menentukan ahsanu amala kita amal baik kita itu sebenarnya dan bagi saya tuan-tuan ni saya nak cerita kalau berterusan pas begini kalau berterusan pas begini naik Sultan Johor nanti tak mustahil kalau Sultan Johor kalau baginda nak announce Better tidak mahu nama Islam dicemarkan. Di dalam parti politik, tidak ada lagi nama Islam. Boleh? Tidak boleh menggunakan nama Islam di dalam mana-mana parti politik. Boleh? Menteri KDN, Saifuddin Nasution, ada kuasa di bawah Seksyen 5. Bidang kuasa beliau sangat luas untuk nak menukar nama parti Islam Malaysia itu kepada nama lain. Tak kisahlah nama apa sekalipun. Even ke peringkat, boleh nak mengharamkan PAS. Kalau perbuatan dan juga perkara yang mereka lakukan teruk sebegini. dan menyebut menyebut Saifuddin Nasution apa orang kata Sanusi telah saman Saifuddin. Isu RII, Maris, gagal mohon maaf, Sanusi saman Saifuddin. Alu Ustaz, Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi memfailkan saman terhadap Saifuddin Nasution setelah Menteri Dalam Negeri itu gagal memohon maaf dan membayar pampasan kepada dia kerana didakwa memfitnahnya dalam dua program di Kedah dan Pulau Pinang. Rit saman dan penyataan tuntutan difailkan pada 3 Ogos melalui firma Guaman, Tetuan Faizi. Menurut penyataan tuntutan tersebut, Sanusi mendakwa Saifuddin mengeluarkan kenyataan fitnah berhubung isu kecurian isu nadir, oh sorry, unsur nadir dan dana sistem melamat rekod jalan Maris. Kenyataan tersebut disiarkan di media sosial dan liputan media namun Saifuddin enggan menuntut tuntutan tersebut. Hari ini Tular mengatakan bahawa Saifuddin dah mohon maaf. Ha, mohon maaf tetapi sebenarnya tidak mengikut kenyataan daripada Setiausaha Abar Setiausaha Abar lapor polis Naifi Saifuddin mohon maaf pada Sanusi Setiausaha Abar kepada Menteri Dalam Negeri Muhammad Zakuan Muhammad Mustafa Kamal membuat laporan polis berhubung dakwaan menyatakan Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution memohon maaf kepada Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Muhammad Nor. ia susulan kenyataan di media sosial thank you yang mendakwa Saifuddin telah memohon maaf kepada Sanusi secara terbuka setelah menuduh pemimpin PAS itu menyalahgunakan jawatan Menteri Besar dan Pengurusi dan Pengurusi uh, apa, Menteri Besar di Perbadan MBI uh, untuk mencuri RAE atau terlibat dalam kucuran RAE. Zakuan yang membuat laporan polis, Putraja menyatakan bersifat jahat dan menjatuhkan reputasi Menteri di Keberkenaan. Saya menyifatkan sebaran tersebut sebagai satu sebaran yang tidak sepat dan bersifat baik. So, kisah dia bagaimana ada dua tuduhan a uh, Safudin Sution terhadap Sanusi di dalam kempen yang lalu yang pertama bahawa Sanusi terlibat secara direct atau indirect eh, terhadap kecurian REE rare earth element atau unsur nadir bumi di Kedah itu yang pertama yang kedua tentang penyalahgunaan uh, dana Maris eh, di Kedah juga pada waktu itu Nah disebabkan itu Sanusi pun nak saman eh, dia nak samalah Okay, fine tak apalah, dia nak saman tu bulan pada dia lah itu hal dia. Dan dikatakan bahawa uh, sekarang ini Sanusi uh, apa orang kata uh, dikatakan bahawa Safudin dah pun memohon maaf sebab alasan dia dia kena Safudin kena mohon maaf dan bayar pampasan. Kalau dia tak buat salah satu maka dia akan sama dia akan diteruskanlah saman tersebut. So sekarang tu saman itu dikata telah diteruskan. So macam mana dah dikatakan diteruskan kalau sekiranya dia dah mohon maaf. So pointnya adalah Safudin tak mohon maaf. So apa yang boleh dibuktikan dengan mahkamah nanti? Datuk Safarudin Setion, simple saja. Dia kena buktikan terdapat kecurian unsur nadir dan juga atau perlibatan directly or indirectly dan juga terdapat penyalahgunaan uh, apa orang kata maris. Dana maris tersebut berjumlah lebih 1 bilion. So nanti di mahkamah nanti kita akan reveal lah tentang perkara tersebut. So soalan dia seterusnya yang saya juga nak berminat nak lebih tahulah kenapa Sanusi tidak didakwa? Kalau sekiranya terdapat salah laku, itu soalan kita. Everyone is asking these questions. Kita kena faham, tuan-tuan, eh? proses undang-undang, terutama dalam siasatan kes jenayah, intricate. Dia kompleks. Dia teliti. Dia kena teliti. Pertuduhan-pertuduhan itu ada. So, dia kena teliti. Polis kena teliti. SPRM kena teliti dalam menjalankan siasatan. Kenapa? Kita tak nak nanti, bila dah siasat, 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 tuduh, lepas tu terlepas kerana apa? Kerana bukti-bukti tidak cukup. Bukan tak cukup, tak ada bukti. Tetapi bukti-bukti itu -bukti tak komplit kita kata. Bukti-bukti itu -bukti tak cukup untuk nak nak kenakan tertuduh terhadap tuduhan tersebut. Yang ini yang berlaku dalam kes uh, Zahid Hamidi, dalam kes uh, UKSP. Kes yang pertama tahun 2022 dilepaskan pada zaman Perikatan Nasional Memerintah. Kerana chain of evidence itu tak cukup untuk nak implikatkan uh, Zahid Hamidi terhadap kesalahan tersebut. Yang itu saya dah sebut dalam live saya sebelum ini. Saya dah ulas panjang tentang perkara tersebut. Dan saya kata saya agree dengan tindakan hakim untuk membebaskan Dato' Sri Zain pada waktu itu. Kerana, kerana apa? Bukti itu sendiri tak komplit. Dia seolah-olah dibuat, perkataan saya, dibuat dalam keadaan tergesa-gesa. Seolah-olah sebegitu. Dan akhirnya terbukti. Tergesa-gesanya kerana Mahathir memang nak haramkan. Mahathir memang nak haramkan apa orang kata? Uh, eh uh, amno secara tergesa-gesa pada waktu itu memang kita tak main taktik kotor kita lawan bila hari kita lawan tapi bukan dengan cara taktik kotor sedemikian baik okey geng ah ha, jadi itulah sedikit perkongsian daripada Dimoni berkaitan kes rasuah yang dua ahli parlimen daripada parti PAS digugurkan dan juga kes yang sanusi ni budaya dajal yang dibawa oleh parti pas memang budaya tu memang mengikut cara-cara dajal dan of course dajal pun nanti dia tak mengaku diri dia dajal ha <laughs> ah, jadi ah, satu lagi untuk nak desak hapuskan parti politik yang menunggang agama yang mempergunakan agama demi kepentingan politik untuk masa yang akan datang insyaallah sultan ibrahim insyaallah dilantik menjadi agung untuk tahun depan dan mana apa uh, insya Allah perkara tu akan berlaku eh insya Allah sebab Sultan Ibrahim of course dia akan bagi arahan kepada kerajaan. Kerajaan untuk nak urus parti-parti politik ni adalah di bawah kementerian dalam negeri. So Saifuddin Nasution lah yang perlu buat kerja. So yang ketiga sa uh, Saman hak uh, yang apa nama waktu PRN hari tu of course kita dok tengah berkempen jadi that ya, macam daripada pihak uh, PN oh ya, membongkarkan apa yang AMNO apa yang PH dengan uh, BN buat dah jadi daripada <coughs> apa daripada side PHBN ni membongkarkan apa yang PN dah buat, apa yang Sanusi dah buat dekat Kedah, dekat negeri-negeri lain apa yang pemerintahan Perikatan Nasional buat sebelum-sebelum ni of course akan dedah-dedah so ada salah seorang ni koyak rabak dia pun agak gundah-gulana dia pun kata oh dia pun dia nak jaga image dia, berarti dia kata ini adalah fitnah, so dia ambil tindakan saman kepada Saifuddin Nasution Sanusi saman orang yang membongkarkan tu, jadi yang membongkarkan isu REE ni adalah Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri. Jadi, tugas Saifuddin Nasution lepas ni hanya perlu sertakan bukti, bawa bukti ke mahkamah. So, mahkamah akan menentukan siapa menang, siapa salah. Siapa yang perlu bayar denda, siapa yang perlu bayar saman, siapa siapa yang perlu bayar kos guaman, kos-kos-kos segalanya. Ha, jadi, itu je lah. Jadi, kita boleh nilai sendiri lah kan seperti mana daripada awal DAP PKR amanah tak ada pun kes rasuah tak ada lagi buat masa ni yang dah dijatuhi hukuman bersalah berkaitan rasuah adakah kalau ada tolong komen siapa dia yang dah yang dah dijatuhi hukuman bersalah kan siapa dia lagi kita nak kata DNAA Syahidah Qasim Uh, lingua eng aku tak pasti kes dia sebab aku tak baca jadi uh, jadi itu wajah-wajah seperti mana ayat Iswadi Murni cakap wajah-wajah dajal sebab sekarang ni uh, apa nama uh, dajal dajal tak keluar lagi tapi ada manusia-manusia di dalam dunia ni dan di dalam negara kita di dalam negeri kita di dalam daerah kita dah buat kerja-kerja dajal dah melaksanakan kerja-kerja dajal faham tak? tak kira lah dari segi rasuah kah, fitnah kah, mencuri kah, sakau kah, merompak kah, kapir mengkapir kah, apa. Segalanya dah dilakukan. Dah je tak keluar lagi tapi mereka dah, kira, dah buat reja-reja dajjal. Mereka dah melaksanakan tugasan-tugasan dajjal. And then apabila dajjal keluar nanti, dajjal pun senanglah kerja-kerja dajjal. Ah, jadi orang yang nak buat kerja-kerja yang macam ni, mencucam, memaki, memfitnah, memaki hamun apa semua ni, mewakili orang yang kata dia tu memperjuangkan Islam. Dia macam dia kata diri dia ni berpolitik demi Islam, demi demi nak memperjuangkan, nak mengangkat martabat Islam. Tapi nak angkat martabat Islam, berusaha untuk membangunkan Islam dengan cara maki hamun, dengan cara fitnah, dengan cara uh, cerca, dengan dengan cara pel, apa nama, pelbagai jenis benda-benda yang buruk perbuatan yang buruk tapi penyokong yang di bawah dok takbir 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 sehingga tara tu fahaman puak-puak ni kan tak dia macam tak reti menilai tak reti berfikir tak reti nilai antara parti-parti kan -parti. jadi itulah sedikit perkongsian aku aku mengharapkan insya-Allah agung yang di-Pertuan agung yang akan datang dapat bagi satu arahan supaya menghapuskan parti-parti yang menunggang agama, yang menggunakan agama untuk kepentingan politik demi nak meraih undi. Kan, kepentingan bangsa, agama, buang. Tak paling penting sekali agama. Sebab agama ni kita akan bawa sampai mati. Kita akan bawa sampai alam akhirat nanti. Bangsa kita tak bawa sampai alam akhirat. Kan, dekat tak? Sampai ke dalam kubuk dah lah. Kan, ataupun sebelum kita, Ataupun sebelum uh, sebelum kita mati pun Allah tak tanya, malaikat tak mai tanya hang ni hang ni Melayu ke kan? hang ni India. Allah tak tanya. Kan sebab di dalam Quran pun memang Allah dah kata kami apa kami menciptakan pelbagai kaum. Kan? Pelbagai kaum. Kaum tu memang di mana pun ada kaum. Yang penting Islam. Agama tu penting di dalam kubur Allah malaikat tak tanya hang bangsa apa hang bangsa apa hang bangsa apa tak tanya hanya tanya hang agama apa so agama dengan bangsa agama lebih penting daripada bangsa so kita perlu perjuangkan agama tapi bukan cara caci cerca maki hamun fitnah kan jadi itulah sedikit perkongsian aku boleh tolong subscribe like komen dan share terima, terima, kasih banyak kepada Iswadi Moni boleh subscribe like komen dan share takbir Demi kebenaran assalamualaikum